Really? Dah dia tengok tik tu. Rasuah. Eh, dah pun nampak dia lagi. Wow. Habis lantai tangan mak cik tu dia ambil. Astagfirullahaladzim. Eh, belakang-belakang belakang. Habis cincin mak cik tu. Oh iya. Wow, dosa ya Allah. Ui. Belakang lah ni. Apa nampak lah ke? Apa-apa Tuhan apa? Tak apa. Eh, pok poli. Nampak muka, nampak muka kan? Muka nampak muka nampak. Tak apa. Goyang. Dia baca lah doa dia pertama. Ah, dia tukar pula tu. Apa tak boleh ambil sini? Nyalah ke? Dia buang mama. Jangan.